Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Ikhmal Syafiq bin Ashraf merupakan salah seorang pelajar siswazah daripada Universiti Putra Malaysia Serdang Selangor. Pertamanya, terima kasih atas inisiatif peserta seminar pendidikan siswazah yang dimaklumkan ini merupakan salah satu inisiatif untuk memperkasakan bidang sains sosial dan kemanusiaan dalam kelas khidmat baru. Oleh itu, ayuh sama-sama kita lihat apakah tajuk kajian saya, iaitu memperkasa penguasaan leksikal bahasa Melayu murid bukan penutur natif melalui komik bahasa. Secara ringkasnya, pembelajaran bahasa Melayu adalah bahasa kedua bagi murid penutur natif yang mana sudah tentu lebih sukar berbanding menguasai bahasa ibunda tersendiri. Penggunaan alat bantu yang sesuai dan menarik amat diperlukan dalam proses membantu melancarkan proses pembelajaran. Jika kita lihat permasalahan dalam kajian ini, sumber pertama melalui Berita Harian November 2018, tajuk akhbar, Atasi Segala Kelemahan Penguasaan Bahasa Melayu. Apakah yang difokuskan? Status keciciran 30% bagi subjek Bahasa Melayu. Peringkat memahami kosakata Bahasa Melayu, maknanya serta peringkat yang seterusnya merupakan masalah bagi mereka menguasai bahasa Melayu. Sumber Berita Harian Oktober 2019. Tajuk akhbar, pembelajaran bahasa Melayu perlu dibuat secara kreatif. Ia pernah disentuh oleh mantan Menteri Pengajian Tinggi atau mantan Menteri Pendidikan Malaysia, Dr. Mazli Malik, menyatakan murid mudah bosan kerana proses pembelajaran yang tidak menarik, lebih-lebih lagi bagi sekolah jenis kebangsaan. Apakah cadangan beliau, iaitu dengan menambah dan juga mempelbagaikan lagi teknik pembelajaran sekaligus memperbanyakkan alat bantu bagi menarik minat pelajar. Menurut lain sumber, Pelita Bahasa Dewan Bahasa dan Pustaka 2017 pernah mengesyorkan dan menyarankan dan menyatakan penggunaan komik dalam pendidikan khususnya dalam pengajaran dan juga pembelajaran masih belum begitu diberi perhatian. Antaranya buku cerita, komik, carta poster, rakaman suara, video dan juga slide. Murid akan mengalami proses pembelajaran yang lebih interaktif. Kesan daripada penggunaan bahan-bahan bantu mengajar seperti ini, di mana ia merupakan ciri utama penghasilan sesuatu komik, iaitu mengetengahkan unsur jenaka, pengembaraan dan fantasi, menjadikan komik berfungsi sebagai bahan yang menghiburkan dalam masa sama dapat merangsang minat. Seterusnya, ayuh kita beralih kepada objektif kajian. Objektif kajian pertama saya adalah mengenal pasti tahap penguasaan bahasa Melayu dalam kalangan murid bukan penutur natif di sekolah rendah. Objektif kedua adalah menguji keberkesanan komik bahasa terhadap tahap penguasaan bahasa Melayu murid bukan penutur natif. Metodologi yang saya pilih adalah reka bentuk kajian kualitatif. Lokasi kajian Sekolah Kebangsaan Seri Serdang Selangor. Kaedah pengumpulan data lebih kepada kaedah analisis teks dan juga kaedah temubual. Populasi ditumpukan ke arah pelajar murid tahun 5 bukan penutur natif, iaitu mereka yang berada di sekolah Cina dan juga sekolah jenis kebangsaan India di lokasi kajian. Antara instrumen kajian yang dipilih adalah soalan temubual, kertas ujian sampel, nota lapangan dan juga rakaman. Antara sampel yang dipilih adalah dengan kami mengumpulkan, pengkaji mengumpulkan 6 orang murid tahun 5 di mana ia merupakan 3 murid Cina dan 3 murid India di mana ia merupakan satu persempelan rawak dan guru bahasa Melayu tahun 5. Teori yang digunakan untuk memperkemaskan kajian ini adalah analisis kesilapan yang telah dipelopor oleh Kode pada tahun 1974. Seterusnya diubah suai oleh Richards, Platt, Weber and Kendlin pada tahun 1952, iaitu model penerangan mudah. Dapatan objektif pertama saya, iaitu tahap penguasaan leksikal bahasa Melayu dalam kalangan murid bukan penutur natif di sekolah rendah. Kaedah pengumpulan data, saya merumuskan iaitu analisis teks kertas jawapan ujian bahasa Melayu sampel. Kertas jawapan ujian bahasa Melayu sampel dianalisis menggunakan teori analisis kesilapan. Kesilapan bahasa ini boleh dinyatakan sebagai kesilapan
dalam bentuk perkataan atau ayat yang ditulis dalam suatu bentuk penulisan. Jadual 1, senarai semak sampel yang mempunyai masalah penulisan leksikal. 100% sampel masih melakukan kesalahan leksikal dalam peperiksaan Bahasa Melayu. Analisis kesilapan dilakukan dengan memfokuskan aspek kesalahan leksikal atau perkataan yang dilakukan oleh sampel dalam kertas jawapan ujian. Kaedah pengumpulan data, Temubual Guru Bahasa Melayu Tahun 5. Set soalan temubual, masalah pengusahaan leksikal yang dirumuskan melalui penulisan, masalah pengusahaan leksikal melalui pertuturan dan juga masalah pengusahaan leksikal melalui pembacaan. Dapatan objektif kedua saya adalah keberkesanan komik bahasa terhadap tahap penguasaan Bahasa Melayu murid bukan penutur natif. Kaedah pengumpulan data, ujian prapaska, sampel dibagikan kepada kumpulan kawalan dan kumpulan rawatan. Sistem pemangkahan ujian adalah mengikut skema pemangkahan Kementerian Pendidikan Malaysia. Kumpulan kawalan alat bantu buku teks Bahasa Melayu. Kumpulan rawatan alat bantu komik bergambar Bahasa Melayu yang kebiasaannya kita dapat lihat di perpustakaan-perpustakaan di sekolah-sekolah, tidak kira di sekolah rendah maupun di sekolah menengah. Kumpulan kawalan menjalani ujian pra dan pasca dengan proses pembelajaran seperti biasa, manakala kumpulan rawatan menerima alat bantu komik semasa sesi pembelajaran Bahasa Melayu. Ia bertujuan untuk menguji keberkesanan penggunaan komik sebagai alat bantu pembelajaran Bahasa Melayu sebagai bahasa kedua bagi murid penutur natif. Perbezaan keputusan ujian pra dan juga pasca murid kumpulan kawalan dan juga rawatan amat ketara. Jangka masa antara ujian pra dan juga pasca adalah selama 8 minggu. Kertas ujian yang sama digunakan untuk ujian pra dan juga pasca. Berikut merupakan masalah penggunaan leksikal Bahasa Melayu yang menunjukkan peningkatan kefahaman dan sampel. Pertama, melibatkan peningkatan tahap penguasaan leksikal iaitu melalui penulisan, peningkatan tahap penguasaan leksikal melalui pertuturan, peningkatan tahap penggunaan leksikal melalui pembacaan. Kesimpulannya, penggunaan komik sebagai alat bantu pembelajaran terbukti mampu meningkatkan tahap pemahaman murid bukan penutur natif terhadap leksikal Bahasa Melayu. Ia juga dapat memperkasa penggunaan dan juga penguasaan leksikal mereka. Dan ia juga membuktikan bahawa penguasaan sesuatu pembelajaran dapat ditingkatkan dengan adanya alat bantu dalam proses pembelajaran. Kekurangan yang kena pasti setelah kajian dilakukan adalah yang pertama, Malaysia masih lagi ketandusan bahan bacaan seperti komik ilmiah yang boleh dijadikan alat bantu pembelajaran di sekolah. Tiada sumber komik yang dihasilkan yang memberi fokus kepada penggunaan leksikal murid bukan penutur natif. Sekian daripada saya. Saya lampirkan bibliografi untuk rujukan, kajian dan juga analisis yang telah dibuat. Terima kasih. Salam sejahtera dan Assalamualaikum.